Suspek utama yang dipercayai membunuh ibu bapa dan anak saudaranya sebelum membakar kediaman yang didiami mereka akan dituduh esok. Ketua Polis Daerah Muar, Assistant Commissioner Rais Muklis Azman Aziz memaklumkan suspek berusia 48 tahun akan didakwa di Mahkamah Majistret Muar kira-kira pukul 9 pagi esok. Difahamkan lelaki yang masih bujang itu akan berdepan dengan pertuduhan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh, Seksyen 436 Kanun Keseksaan kerana khianat dengan api dan Seksyen 326 Kanun Keseksaan kerana mendatangkan kecederaan parah dengan menggunakan senjata. Media sebelum ini melaporkan lelaki itu menjadi buruan polis selepas disyaki membunuh ibu bapanya, Ara Abdul Hamid, 76 tahun dan Muhammad Nur Muhammad Yasin, 82 tahun serta anak saudaranya Adriana Nur Hashim, 11 tahun sebelum bertindak membakar rumah pusaka didiami mereka di Kampung Paya Redan Pago 10 Ogos lalu.